Dasar Otomotif Nasional NAP 2020 akan dilancarkan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad pada 21 Februari ini. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri dalam satu kenyataan memaklumkan kerajaan telah mempertimbang semua maklum balas daripada pemain industri serta peluang penambahbaikan berbanding dasar terdahulu. NAP 2020 dirangka bagi memajukan industri otomotif negara ke peringkat daya saing industri seterusnya sejajar perubahan lanskap mobiliti pasaran global. Turut ditekankan aspek sumber bagi memastikan aliran teknologi seterusnya seiring kepesatan tren pengangkutan dan mobiliti di samping menggalakkan penggunaan teknologi tenaga bersih. Membina hubungan strategik bersama pemain industri juga akan diberi tumpuan bagi meningkatkan kapasiti dan pembangunan bakat tempatan.